Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Alhamdulillahirrabbilalamin. Segala puji bagi Allah Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat baginda. Okey, jadi geng, pagi ni saya nak ambil benih rumput minyak untuk saya tanam di tempat yang saya buat, yang tempat yang saya tanam rumput minyak. Jadi inilah kawasan yang saya akan ambil benih di sekitar kawasan sini. Kalau tengok ni memang kawasan benih minyak, benih rumput minyak. Dia tak jauh mana pun daripada tempat saya. Jadi minta dengan tuan dia, dia kata boleh ambil kat sini. Okey, okey lah. Okay, saya cangkul susun-susun, lepas tu kita tanam. Jadi tak payah nak buang masa, tak payah nak cakap lama-lama. Okey, jom saya tunjuk macam mana cara saya ambil benih rumput. Okey, jom. Okey, jadi geng, ni lah dia rumput minyak. Dia nak cangkul pun boleh, nak tarik pun boleh. Tapi sebab semalam hujan, tanah dia lembut, jadi boleh tarik macam ni. Kedudukan dia akan jadi macam ni, rumput dia. Nanti dah settle, ikat-ikat-ikat, korek lubang, kita tanam macam ni. Kita tanam macam apa, macam tanam padi macam ni. Mudah kan cara dia kan, tak payah nak beli benih lah. Okey, jom kita ambil dulu benih macam mana. Okey, jadi geng, settle dah ambil benih rumput. Dia akan jadi macam ni lah. Ni nampak ke tak? Macam ni. Jadi nanti kita akan korek lubang, tanam macam tu. Dia akan tanam macam padi. Yang ni yang saya cabut, cabut benih. Dan lagi satu macam ni. Ni dia punya jalan lah. Jalan. Jadi macam ni pun boleh juga untuk tanam. Kira macam ni pun, macam ni dia akan pacak juga. Contoh yang saya dah tanam ni lah. Kedudukan dia ni, kira korek lubang macam tu lah. Kira tanam macam kita tanam padi yang sekeliling, yang saya dah tanam semalam. Iaitu komando. Komando Klate. Contoh yang dah tanam semua, korang boleh tengok kedudukan tu kan, hijau semua kan. Itu yang dah lama saya tanam belah sana. Okay, sekarang saya nak penuhkan kawasan ni saja dulu. Dua line ni. Sebab dia ni tak ada tanam tadi, rumput tak ada. Okey, kawasan sana pun dah cantik naik elok lah. Jadi jom lah kita start menanam. Cepat siap, cepat balik. Okey, jom. Jadi geng, macam ni lah keadaan apabila dah siap tanam. Dia akan jadi macam ni. Mudah lah tanam rumput minyak ni. Kira kita ambil cabut. Buat lubang, tanam lah macam mana tanam padi. Mudah lah. Kira kalau nak beli benih pun boleh kira juga kan. Jom timbang kilo sekarang ni. Macam tu pun dah start berjalan dah. Kira yang tu saya dah tanam lebih kurang dalam tak sampai sebulan lah saya rasa. Ok,
Kira tempat ni tak ada lagi nak cari benih. Ha, kira ni lah. Yang ni dah dekat sebulan dah tanah. Ha, rumput ni. Daripada sini sampailah dekat sana tu. Kira ha, rumput minyak saja. Kira sekarang dah tengok start. Dia dah start mula menjalar. Kira kawasan sana, kawasan yang saya ceruk lah. Kira yang ni batas ni tak sedap, tak dan lagi nak bakar sebab sekarang musim hujan. Dia sekarang tumpu untuk tanam je dulu. Kira ni dah settle lah. Jadi lah untuk hari ni. Hari cuti pula, nanti baru sambung balik. Jom kita pergi tengok yang saya tanam kat sana pula. Ha, macam ni lah kedudukan dia. Cara tanam dia mudah lah. Kira yang dah banyak belah sana tu, kira dah lama dah saya tanam. Ha, dia dah cantik lah. Nampak hijau kan. Ha, macam yang tu saya tanam tabur. Ha, yang tu. Yang tanam tabur. Untuk video saya yang first tu. Tapi tanam tabur ni dia lambat sikit lah. Dia kalau boleh biar cabut benih tu sendiri. Haa ni. Dah start hijau. Dia dah start penuh. Kawasan. Kemudian nanti dia akan penuh. Penuh sendiri lah. Okay, dah penuh nanti barulah tabur baja. Okey, jadi geng, saya rasa cukup dulu video saya pada kali ini, perkongsian ataupun tip cara untuk penanaman rumput minyak kepada korang di luar sana yang mungkin baru nak menternak kambing ataupun lembu. Boleh tanam rumput minyak ni untuk kurangkan kos dedak lah. Sebab sekarang ni kita pun tahu memang dedak punya harga makin lama makin mahal lah kan. Jadi memang kita kena ni lah, alternatif lah untuk kita jimatkan kos kepada korang yang kira baru nak start menternak. Kira memang kena ada rumput lah, rumput sendiri lah. Kepada yang dah, yang orang kata apa, dah jadi, dah ada lembu buat banyak tu kan. Kira memang dia orang memang dah ada benih sendiri, ada rumput sendiri, kira mudah. Jadi itu sajalah perkongsian yang boleh saya buat pada kali ini. Jumpa di next episode. Assalamualaikum. Bye bye.